Okey, ini sesi muaf badan, stretching pagi-pagi. Thank you.
Kita ada pemenang eh. Hana nombor 1, Syafi nombor 2. Cepat, Hana mana? Cepat. Dia mana? Zara, cepat. Okey. Siapa nombor 3? Zara. Sembai 1, 2, 3. Lari lagi laju. Okey, pusing. Cepat. Pas kat tangan. Pas tangan kawan. Okey. Manda, laju lagi manda. Okey, pusing. Pas kawan. Okey. Kisha cepat Kisha. Laju Kisha. Okey, good. Pusing. Pas kawan asik. Laju asik. Asik laju asik. Auni. Auni cepat Auni. Pusing Auni. Pas. Laju, laju, laju. Cepat Kisha. Okey, okey. Good, good. Pas kawan. Last, last. Abang, abang beli. Jangan, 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 jangan.
Pusing, pusing, sikit lagi.